Hai, assalamualaikum. Bertemu kita sekali lagi di dalam channel Firoz Zubli. Jadi seperti yang saya beritahu dalam video sebelum ini, saya akan berkongsi tentang bagaimana busana kaum Melanau itu dikreatifkan, kemudian dimodenkan di dalam busana perkahwinan saya. Jom kita tengok. Okey, ini adalah busana perkahwinan saya dan isteri, di mana baju Melayu itu telah menggunakan elemen busana Melanau ya, yang telah dimodenkan. Jadi so saya dan isteri, dan ini adalah ini adik saya ya, yang pakai baju tradisional Melanau lah ya. Saya, adik saya orang Perak lah, isteri saya orang dari kampung ni, pakai daripada kampung Bungan Kecil. Okay, ini adalah tu saya kata pakaian busana yang telah dimodenkan. So kita boleh tengok. Okay, yeah. Majlis kami masa tu dibuat di Sibu. Jadi yang ini adik saya, adik bongsu saya perempuan, adik laki saya. Ini memang pakaian kami yang telah dimodenkan, tetapi masih mengekalkan elemen-elemen busana Melanau. Ya, pakaian itu telah dimodenkan lah. Ya, so boleh tengok dia punya telah dimodenkan. Ya. Jadi kreativiti ini yang menyebabkan saya rasa saya gembira. Ya, cuma nanti kalau ada rezeki, kami nak pakai baju Melanau yang tradisional yang sebenarlah ya, untuk photoshoot. Okey. Okey, begitulah tadi busana perkahwinan saya dan isteri, di mana anda dapat lihat bahawasanya busana yang dimodenkan itu mengambil elemen-elemen busana kaum Melanau. Ada elemen merah hitam di situ. Jadi apabila kreativiti itu mengangkat elemen-elemen yang dimasukkan itu mengangkat budaya dan kaum Melanau itu diangkat sedemikian rupa, dia menjadi indah. Jadi tahniah kepada mana-mana pejuang, yang mana designer yang mengangkat apa sahaja elemen-elemen budaya anda ke peringkat yang lebih tinggi. Saya doakan moga anda terus berjaya. Okey, terima kasih semua. Jemput subscribe channel saya ini jika anda belum subscribe. Jemput like dan share video ini kepada rakan-rakan anda.